Baru-baru ni aku dah share kepada korang video yang sebelum ni. So apa maksud off flash camera. So baru ni ada pula tanya aku kenapa aku suka sangat menggunakan off flash camera. Hello guys, welcome back to my channel. Nama aku Suka, kepada yang masih lagi setia kat channel ni, thank you so much. Dan kepada yang masih lagi baru, please do subscribe. Okay guys, so baru-baru ni aku dah upload video dekat YouTube. So which is aku dapat satu komen ni, dia ada tanya aku kenapa aku suka sangat guna off flash camera ni, which is dekat wedding, outdoor. So hampir setiap masa lah aku pakai off flash camera ni. So tak rimas ke pakai off flash camera ni kan? So hari ni aku akan share kepada korang kenapa aku suka guna off flash camera. Kepada korang yang masih lagi belum tengok video off flash camera ni, apa maksud off flash camera apa semua, korang yang boleh je tengok dekat atas ni, ada link dia kat atas, and then korang boleh tengok video tu dulu, and then korang baru tengok video ni, okay? So aku beritahu balik kepada korang, off flash camera ni sebenarnya dia tak menggunakan speedlight di atas body. Off flash camera ni maksudnya macam aku akan letakkan speedlight aku di tempat yang lain, sebagai contoh atas light stand ataupun di atas almari ke, sebagai contoh. So aku memang takkan letak speedlight ataupun flash aku dekat atas body, melainkan kalau terdesak guna baru aku akan guna. So antara sebabnya yang utama adalah aku nak dapatkan cahaya yang sekata. So sebagai contoh cahaya direction, arah cahaya tu yang orang kata konsisten. Aku biasa gunakan pada wedding punya job, and then aku guna dekat plumbing. So untuk dekat plumbing aku akan pacak speedlight tu kiri dan kanan, so menggunakan power yang sama, and then dia akan tuju kepada plumbing. Bila aku klik kamera aku apa semua, and then gambar tu akan dapat output cahaya yang bagi aku bukan warna lah, dia punya cahaya memang sekata. So memang agak berbeza bila korang menggunakan flash dekat body. Selain tu sebenarnya flash ni, masa off flash camera dia senang untuk kita nak control, which is aku hanya akan control menggunakan trigger sahaja. Sebagai contoh, kalau korang letak speedlight atas body, and then korang nak kena setting dekat sini dia punya power, dan juga korang nak kena adjust dia punya direction speedlight ni. So itu akan melambatkan masa korang untuk korang nak adjust lah. So bagi aku tak suka cara tu, and then aku hanya suka minimumkan setting dekat kamera, and then aku boleh shoot dekat mana-mana sahaja. So that's why aku akan menggunakan off flash camera. So kalau korang tengok video-video lama aku, which is korang tengok behind the scene wedding full aku yang sebelum ni, aku ada tunjukkan kepada korang bila aku letak speedlight aku kiri dan kanan, and then aku akan dapat cahaya daripada speedlight tu memang sekata, dan dia akan bagi lebih power. So sebagai contoh, kalau korang guna satu speedlight dekat atas body, hanya direction kat tengah ni saja. So bahagian kiri dan kanan tu nampak macam gelap kan. So bila korang pacak speedlight menggunakan off flash camera kiri dan kanan, and then korang akan dapat speedlight tu, power tu memang bagi aku memang yang kuat lah. So korang boleh ibarat dapat double lah. Selain tu off flash camera ni, so macam contoh trigger ni dengan speedlight ni, so dia boleh menggunakan HSS. So bermaksud high speed synchronize. Apa maksud high speed synchronize ni? So biasanya kalau korang letak speedlight atas body, so korang hanya boleh menggunakan shutter speed korang maksimum sampai 250. So bila aku menggunakan off flash camera ni, aku dapat gunakan high speed synchronize, which is aku boleh menggunakan shutter speed aku melebihi 250. So sebagai contoh, aku akan mungkin aku akan gunakan sehingga shutter speed aku 500, 1000, ataupun mungkin sampai 1600 macam tu. So sebagai contoh, biasanya kalau aku guna dekat plumbing off flash camera, biasanya aku akan bagi power tu lebih kurang 1/8, and then power tu dah memang konsisten macam tu. Apa yang aku adjust adalah dekat shutter speed dengan aperture ataupun ISO. 3 ni sahaja yang aku control. So untuk lighting memang aku tak kacau dah. So bila korang menggunakan off flash camera ni, korang akan dapat lighting yang lebih soft. So which is bila korang menggunakan off flash camera, contoh speedlight kiri dan kanan, and then korang letak trigger ni, and then dia akan bounce dekat atas bawah kemah tu kan. Sebagai contoh, ada kain putih ataupun dalam rumah ceiling putih. So dia punya warna untuk lighting tu bagi aku lagi soft lah daripada korang menggunakan flash dekat atas body. So bila korang guna flash atas body ni, biasanya dia akan ada, bagi aku dulu aku pernah guna,
So dia akan ada shadow yang khas. So yang macam kasar tau, khas tu. So bagi aku tak best lah bagi tengok gambar tu macam wah ada shadow macam ni, macam tak soft, tak orang kata apa, tak best lah tengok kan gambar tu kan. And then bagi aku decide guna off flash camera. Untuk shadow tu aku dah tak nampak khas. So dia nampak soft je dia punya shadow. So yang paling penting sebenarnya kenapa aku guna off flash camera, bila korang menggunakan speed light atau body and then sebenarnya berat, and then bila aku menggunakan off flash camera, aku hanya letak trigger ni. So trigger ni memang ringan, and then korang just letak je atas body. So aku akan bawa kamera tu tak adalah berat mana berbanding dengan korang bawa kamera, body kamera dengan speed light. So bagi aku lebih ringan lah. So tangan korang tu tak adalah rasa sakit sangat kan. So which is aku sekarang ni pun memang pakai DSLR, bukan jenis mirrorless. So lagilah berat aku rasa kalau nak bawa kamera tu ke mana-mana. So dari segi untuk setup ni sebenarnya untuk permulaan setup untuk off flash camera sebagai contoh dekat depan pelamin memang ada rumit sikit sebab korang kena bawa light stand, korang kena bawa flash, macam aku akan pakai 2 biji flash, bateri yang banyak. So itu yang akan bagi rumit sikit lah kepada korang untuk setup. Tetapi setup ataupun setting ketika korang shoot bagi aku sangat senang. Kalau nak dibandingkan dengan korang setting dekat kamera, sebagai contoh tadi, kalau untuk lighting kita dah letak dekat speed light, so memang kita tak kacau dah lighting. So kita hanya fokus kepada aperture, shutter speed dengan ISO. So dekat sini je yang korang boleh adjust. And then untuk lighting memang korang tak adjust. Kalau nak dibandingkan dengan speed light ni korang letak atas body, so korang nak kena setting shutter speed, aperture, ISO dengan lagi direction speed light ni berapa power dia. Sebab apa? Bila korang guna dekat atas body tu, korang kena tahu jarak antara korang sebagai contoh fotografer dengan subjek, and then dia punya direction flash ni macam mana lagi. So bagi aku banyak benda yang aku nak kena fikir waktu tu. So that's why aku nak kurangkan orang kata apa, setting untuk lighting ni, and then aku gunakan off flash camera ni. Okay guys, so macam mana korang dah faham kenapa aku menggunakan off flash camera untuk wedding ataupun outdoor dan macam-macam lagi lah. So kenapa aku sukakan off flash camera ni. Kepada korang yang rasa nak tanya apa-apa dekat aku, korang boleh je DM aku dekat IG. So aku akan cuba jawab soalan korang, and then aku rasa itu saja yang aku nak share pada hari ni. So aku Azrul, jadi kita jumpa di next video.